ibang rupon. Kau ada rupon mata gedut. Alihan, nak gerong tu ke apa nyon? Gedulah uyuk lah. Lu gedulah uyuk mengkah tu pula. Anak tu pula ke? Oh, kacau ia gerok ke? Pak wa apa ke? Oh, Pak Wah pura-pura tengok dia tu. Bok kamu ada yang dia tu ka? Nak apa ke? Hana. Oh, awal telefon bang har, nya baru telefon mak. Ya. Mangka ho kapluang. Mana di mak? Oh, kacau ia dalam. Baru mati apa ibu keteran Pak Wah ke rahup ngeja bulutnya. Hana. Hana ke buklah mandu wah ke? Ha? Oh, Pak Wah pura-pura tengok. Bukan mah, Hana buklah kah? Oh, kaya yang gaduh telefon bang ah, hang timbur mengkah, leru tungkah nak puru mengkah. Tengok ngabe tejak dia ni apa?